pembahagian sebagai operasi tolak berulangan. Konsep ini berkait rapat dengan konsep bahagi sebagai proses pengumpulan. Contohnya, 12 bahagi dengan 3 bermaksud 12 tolak dengan 3 kali berulang-ulang. Di sini terdapat 12 biji bola keranjang. Dan kita akan padamkan 3 bola keranjang. Kita telah padamkan 1 kali 3 bola keranjang. Kemudian, kita akan padamkan 3 bola keranjang lagi. Dan kita dapati kita telah padamkan 2 kali 3 bola keranjang. Kita padamkan 3 bola keranjang lagi. Kita telah padamkan 3 bola keranjang 3 kali. Terdapat bola lagi, jadi kita padamkan sehingga semua bola keranjang dipadamkan. Dan kita dapati bahawa kita telah padamkan bola keranjang sebanyak 4 kali. Dengan ini, kita dapati bahawa 12 bagi dengan 3 adalah 4. Selain itu, kita juga boleh belajar konsep ini melalui graf garis. Pada graf garis, kita melukis lompat-lompatan bermula daripada nombor yang bahagi bergerak ke kiri menuju ke sifar. Dan terdapat 4 kali lompatan. Oleh itu, 12 bagi dengan 3 adalah 4. Ini adalah pembahagian sebagai operasi tolak berulangan.